So, untuk barangan anda kami daripada 12 Mei hingga 14 Mei 2021 malam, sebanyak 116 kompaun telah dikeluarkan dengan kadar pematuhan sebanyak 96%. Kita dah keluarkan kompaun sebanyak 116 malam, tapi kadar kompaun masih lagi kadar pematuhan masih lagi tinggi at 96% untuk kontijen ataupun negeri Perak ni. Sebanyak 8,807 permohonan yang dibuat kepada balai-balai polis di seluruh negeri Perak, dan daripada jumlah tersebut sebanyak 160 kita telah tolak permohonan tu. Sebabnya permohonan tu dibuat atas dasar sosial. Dia minta tu, dia kata nak pergi ziarah orang tua dia, nak ziarah saudara mara dia, nak hadir majlis kenduri dan sebagainya. So kita tidak benarkan. Dan seperti mana yang tuan-tuan dan perempuan tidak maklum, yang kita benarkan atas sebab-sebab kecemasan. Dia ada orang sakit, kematian, urusan ambil anak apa ni yang duduk di asrama, ataupun PJJ apa ni, pasangan jarak jauh. Itu kita benarkan. Morning, how are you?